Bismillahirrahmanirrahim. Cheese burger. 8 pound. Quite good. Medium. Fries. Thank you.
Daging dia fresh, tender. Aku pilih medium well. Bun dia also fresh. Okay lah, first time kedai burger. Kat Westfield, Westfield Mall, tengah tukar satu. Aku pun boleh ambil cheeseburger lah, tak ambil lain lah. Okay guys, thank you so much. Burger sedap. Fries. Recommended lah. Thanks, jumpa lagi.